Mula-mula je cabut sebatang pokok susu nabi ataupun ara tanah ini. Kemudian basuh sehingga betul-betul bersih. Buang segala kotoran yang terdapat pada pokok tersebut. Potong pendek-pendek menggunakan gunting dan letakkan di dalam periuk. Masukkan 3 gelas air. Kemudian panaskan periuk tersebut. Biarkan ianya mendidih. Biarkan ianya tinggal sehingga 1 gelas sahaja. Kemudian bolehlah diangkat dan diletakkan di dalam gelas. Jika tuan-tuan dan puan-puan merasakan video ini amat berguna, bolehlah like, share dan subscribe YouTube saya. Sekian, terima kasih.